pada hari ini juga JPA dengan kerjasama strategik Jabatan Perikanan di bawah program Kampung Angkat ini menganjurkan program MyKP ataupun Komuniti Perikanan bagi menengahkan Pulau Aman sebagai destinasi ekoturism. Beberapa program dilaksanakan bagi menyokong aktiviti komersial iaitu pertandingan memancing, pemberian sumbangan peralatan rekreasi air dan pelepasan benih ikan yang telah kita adakan sebentar tadi. Program pelepasan benih ikan sebentar tadi telah diatur bagi memastikan kelestarian alam semula jadi dengan mengurangkan impak aktiviti pelancongan kepada ekosistem kehidupan laut di sekitar Pulau Aman. Dan bagi membantu komuniti perikanan Pulau Aman, JPA juga menyumbangkan sebanyak 5 buah kayak dan 10 joran memancing yang boleh dimanfaatkan bagi meningkatkan pendapatan komuniti setempat dan menyokong aktiviti pelancongan Pulau Aman. Diharapkan penganjuran program pada hari ini sebagai satu keprihatinan pihak kerajaan kepada rakyat, khususnya komuniti perikanan Pulau Aman, dan juga sebagai satu manifestasi koordinasi tadbir urus jentera kerajaan yang cekap dan berkesan dalam mencapai agenda nasional.